Kenapa awak nampak macam resah, gelisah je ni? Nervous je? Saya relax je, Pat. Pada 30 Ogos, hari Ahad, 9 pagi, awak di mana? Saya dekat rumah je, Tuan. Ada siapa-siapa yang boleh confirmkan apa yang awak cakap ni? Ojeng. Siapa Ojeng? Kucing saya. Lucunya budak ni. Ojeng tu nama kucing. Ojeng. Ojeng. Awak ingat awak ke? Ha? Nak buat lucu? Apa awak buat waktu tu? Macam yang biasa saya buat. Saya balik je pada kerja, saya bagi Ojeng makan. Tapi Ojeng ni jenis pemurah. Dia akan jemput kawan-kawan dia yang lain datang. Awak ingat ni saya apa? Jaga jarak dan bau mulut, Tuan. Kita kan ada social disgusting. Ni. Ini gambar awak kan? Pelanduk serupa dua tu, Tuan. Nak bercakap peribahasa pun salah. Pelanduk dua rupa. Pelanduk dua serupa, Tuan. Nah, yang itu betul. No. Sekarang ni baik mengaku. Ini memang awak kan? Ha? Fine. Yes. This is me. So what? Saya hanya jalan-jalan je kat situ, Tuan. Oh, masih tak nak mengaku eh? Ni. Ini semua sampah yang kau buang dalam longkang tu kan? Ha, ni, kejap. Ni. Ha. Ni, ini makanan Ojeng kan? Takkan kucing saya makan kasut, Tuan? Ini apa? Ini makanan Ojeng, kucing awak. Nak mengaku ke tak sekarang? Hei, disebabkan sampah masyarakat macam awak ni lah yang menyusahkan seluruh rakyat Malaysia dan seluruh dunia. Hah? Oh. Ni. Sampah ni, awak makan sampah ni. Tobat, tobat.